Hey everyone, hari ni saya nak masak Spicy Seafood Medley Pasta inspired by Secret Recipe punya pasta, Spicy Seafood Medley Pasta. So, bahan-bahan yang kita perlukan ialah Fettucine, Mussels ataupun kupang. Yang ni dah telah diroasted dekat atas pan dengan garlic, a little bit of salt and halia. So, dia dah masak lah. Okay, ini ialah chili powder. Ini ialah butter. Ini kita nak grill kita punya prawn menggunakan butter. Whipping cream untuk sauce, untuk pasta tu sedikit, menjadi sedikit creamy. Lepas tu kita kena ada bertoli olive oil atau apa-apa macam nama pun tak apa. Ini untuk masak pasta tu lah. So, ini black pepper cracked untuk the pasta itself. Ini parsley untuk taburkan atas pasta tu nanti bila dah siap. Chilli flakes pun sama untuk tabur atas pasta tu. Lepas tu, kita ada lemon yang kita dah, ni half of lemon kita dah potong macam tu untuk hiasan. Dan juga sayur kita ada kacang panjang. Ada lemon juice, ni half of lemon juice untuk sauce. Dan ini chilli powder untuk udang. Lepas tu, ni ada parmesan cheese untuk letak dekat atas pasta tu bila dah siap. Ataupun hampir siap, kita akan tabur parmesan tu supaya dia akan likat-likat, dia akan jadi sedap lah. Dia akan melekat to each other. Okay. So, inilah bahan-bahan dia. So, kita akan, udang. Mana udang ni? Udang. Udang tu. Okay. So, let's get started. Mula-mula kita rebus pasta fettuccine dulu. Letak oil sikit dengan letak margarine ataupun apa-apalah yang untuk tak bagi dia melekat. So, menggunakan pan yang sama, letakkan butter sikit dulu. Lepas tu terus kacau. Lepas tu kisahkan. Lepas kita masukkan udang kita yang kita dah marinate dengan chili powder dengan salt tu. Kita kacau-kacau dia, balik-balikkan. Lepas tu dah siap. Dah siap goreng. Sekejap je, udang ni masak sekejap sangat. Ada bau butter. So, kita boleh angkat dah. Ambil non-stick pan, lepas tu letak sikit minyak olive oil. Sebab kita nak grill kacang panjang. Okay, kita masukkan kacang panjang kita. Grill sekejap je, lepas kita angkat balik. Ini untuk ganti asparagus lah. Kalau ada secret recipe, pakai kacang panjang juga. Tapi buat je kalau nak pakai asparagus. Jadi just add kena rasa dah, kena rasa dia. Okay, so kita akan angkat kacang panjang ni. So, kita akan masukkan whipping cream sikit. Wow, okay, kita tak fikir juga. Dia cepat mendidih ni, guys. So, kita akan buka api balik kecil je. Dan kita akan masukkan lemon juice. Half of lemon juice tadi. So, biar dia macam mendidih sikit. Memang dah mendidih dah pun. Okay. So, kita akan masukkan pasta. So, dah akan jadi creamy-creamy macam ni. Right now, kita akan masukkan chili flake, black pepper, garam semua tu. Dah letak dah chili flakes. Ni sekarang saya dah tutup api. Chili flakes, black pepper dan garam. So, kita akan masukkan parmesan.
So kita akan kacau. Kita akan masukkan kacang panjang kita. Kita akan masukkan sedikit chili powder lebihan tadi. Lepas tu kita akan kacau. Kita akan masukkan kita punya Mussels. Ni dah masak guys. And kita masukkan udang kita. So kita akan kacau. Kita akan buka api kecil pasal kita akan kacau. Okay. Lepas tu kita akan tabur parsley. Parsley leaves. Sudah siap guys. So dah siap hidang guys. Tengok kita letak lemon kat tepi tu. So kalau nak tabur chili flake lagi ke black pepper lagi pun boleh. Dah siap. So sedap. Spicy medley seafood pasta. Spicy seafood medley pasta on Hari Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim.